A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ajirna ilma wa fahma. Al-Kitabul Awwalu fi syarhil qawaidil khamsil lati zakara ashabu anna jami'a masailil fiqhi tarji'u ilaiha. Hakal qadhi Abu Sa'id Al-Harwi anna ba'dal a'immati hanafiyati bihirah balaghahu annal imama Aba Tahir ad-Dibasa imam al-Hanafiyah bima wara'an nahri radda jami'a madhabi Abi Hanifah ila sab'i asyarati qa'idah fasafara ilaih wa kana Abu Tahir dariran wa kana yukarriru kulla lailati tilkal qawaidah bimasjidihi ba'da ayyakhrujan nasu minhu. Faltafa Al-Harwi bihasirin wa kharajan nasu wa aghlaqa Abu Tahir babal masjidi wa sarada min tilkal qawaidi sab'an fahasalat lil Harwi su'latun fa'ahassa bihi Abu Tahir fadarabahu wa akhrajahu minal masjid thumma lam yukarrirha fihi ba'da dhalik faraja'al Harwiyu ila ashabihi wa tala alaihim tilka sab'i ilah. Bismillahirrahmanirrahim. Bermula ini itu kitab yang pertama. Fi syarhil qawaidil khamsi, pada menjelaskan syarah, pada menjelaskan kaedah-kaedah yang 5 yang allati zakara ashabu, yang telah menyebut oleh para sahabat, anna jami'a masailil fiqhi, akan bahawa sesungguh sekalian masalah-masalah fiqh, tarja'u ilaiha, itu kembali ianya sekalian masalah-masalah fiqh, ilaiha, kepadanya kaedah yang 5 ilaiha, kepadanya kaedah yang 5. Di bab malamnya katanya kata betlom kitab Asbah wan Nadzair, iaitu katruk bab kitab yang pertama, kitab Asbah wan Nadzair, karangan daripada Imam As-Sayuti. Jadi kitab yang pertama dia mengenai tentang penjelasan ataupun syarah kaedah-kaedah yang 5 yang mana disebut oleh para sahabat ubena masalah-masalah fiqh, nya kembali kepada kaedah yang kembali kepada kaedah yang 5. Jadi para sahabat nepegah
Bina sekalian masalah-masalah fiqah, nyo kembali semuanya itu kepada kaedah yang 5. Makanya kitab yang pertama nyo akan menjelaskan kaedah-kaedah yang 5 tersebut beserta mengkupaskan panjang lebar, yaitu mengenai nadairnya. Itulah perbandingannya. Kali membawa kaedahnya nyo bujut tu. Pakan bujut. Karena para sahabat kali ni pegah masalah fikah semuanya kembali kepada 5 kaedah ini. Cuma yang perlu hatat untuk kita yang tepu agar baik salah dalam tarujuk masalah fikah kenan kaedahnya, itulah nadairnya, itulah bandingannya. Ya, makanya ini permulaan ini. Hakal Qadhi telah menceritakan oleh Qadhi yang kuliah genyan Abu Sa'id Al-Harwi. Putar teman cerita oleh Qadhi Abu Sa'id Al-Harwi, anna ba'da a'immatil Hanafiyah bihirah, bahwa sesungguh sebahagian para imam yang mazhab Hanafi di Hirah, balaghahu itu telah menyampaikan ianya sebahagian a'immah akannya Qadhi. Kita telah sampaikan annal imam Abu Tahir Ad-Dibasah, akan bahwa sesungguh Imam Abu Tahir Ad-Dibasah, so teman genyan Imam Al-Hanafiyah, seorang imam dalam mazhab Hanafi, biha di Hirah, bima wara'an nahri, dengan barang yang ada ianya barang di belakang sungai. Radda jami'a madhabi Abi Hanifah, mengembalikan ianya Abu Tahir, nyo kodo damir bupah, mengembalikan ianya Abu Tahir akan sekalian madhab Abi Hanifah ila sab'i asyarati kaidah, kepada 17 kaedah. Kepada 17 kaedah. Fasafara ilaih, kemudian melakukan perjalanan musafir ianya Qadhi ilaihi, kepadanya Abu Tahir. Kemudian musafir ianya Qadhi, itulah Qadhi Abu Sa'id Al-Harwi, kepadanya Abu Tahir. Wa kana Abu Tahir, dan adalah Abu Tahir dariran, itu orang yang buta. Wa kana, dan ada ianya Abu Tahir, yukarriru kulla lailatin tilkal qawaida bi masjidihi, itu yang mengulang ianya Abu Tahir kulla lailah, pada tiap-tiap malam, tilkal qawaida, akan demikian segala kaedah-kaedah, bimasjidihi, di masjidnya Abu Tahir, ba'da ayakhrujan nasu minhu, sesudah bahwa keluarlah manusia, minhu, daripadanya masjid. Faltafa Harwi bihasirin, kemudian melipat oleh Harwi dengan tikar. Wa kharajan nas,
dan keluarlah oleh manusia. Wa aghlaqa Abu Tahir babal masjid, dan menggunci oleh Abu Tahir akan pintu masjid. Wa sarada min tilkal qawaidi sab'an, dan menyebut ianya Abu Tahir min tilkal qawaid, daripada demikian segala kaedah-kaedah, sab'an akan 7. Fahasalat, maka hasillah bagi Harwi su'latun oleh batu. Maka hasillah bagi Harwi su'latun oleh batu. Fa'ahassa bihi Abu Tahir, maka menyadari dengannya Harwi oleh Abu Tahir. Fadarabahu, kemudian menepuk ianya Abu Tahir akannya Harwi. Wa akhrajahu minal masjid, dan mengeluarkan ianya Abu Tahir akannya Harwi daripada masjid. Summa lam yukarriha fihi ba'da dzalik, kemudian tidak mengulang ianya Abu Tahir akannya kaedah fihi dalamnya masjid ba'da dzalik sesudah demikian. Faraja'al Harwiyu, kemudian pulanglah oleh Harwi ila ashabihi, kepada sahabat-sahabatnya Harwi. Watala alaihim, dan membaca ianya Harwi alaihim di atas mereka itu sahabat, tilka sab'i, tilka sab'a, akan demikian 7. Ya. Jadi tunggu mengenai tentang kaedahnya, nak cerita, nak hikayat dari nak cerita oleh Qadhi Abu Sa'id Al-Harwi. Al-Harwi. Ya. Jadi Abu Sa'id Al-Harwi nyan kunyah nyan Abu Sa'id, nan nyan Muhammad bin Ahmad bin Muhammad Al-Harwi, nyan nan nyan Abu Sa'id kunyah masudirat bi abin au ummen, berarti taken Abu nyan kunyah. Sonan teman Qadhi Abu Sa'id Al-Harwi, nan nyan adalah Muhammad bin Ahmad bin Muhammad Al-Harwi. Nyambat. Okay? Ya. Jadi makanya kita yuk, ya. Boh nan urang lagian teng nan anu lagian boh. Jadi hana he. Yo kan? Nan anu dah boh nan kakek. Yo kan? Untuk nan anu kita yo nan anu lah boh nan nang dah yo. Kuri dan seterusnya hana he tinggal tukar-tukar sagai lagi yo. Sonan gayat Muhammad bin Ahmad dia gayat Ahmad kakek gayat Muhammad. Nanti nani dia tengok. Mesti Muhammad, ya kan? Muhammad mesti. Boh nanu Ahmad. Lihat dia nanu ibu nan Muhammad. Dia nanu lah ibu nan Ahmad dan seterusnya. Jadi hana he silsilah Ahmad bin Muhammad bin Ahmad bin Muhammad bin Ahmad bin Muhammad sampai ila yaumidin, ya kan? Ya. Jadi lagak nan lagi kan? Ya, janda urawai. Ya. Beliau adalah murid daripada Abi Asim Al-Ubadi. Ya, murid daripada Abi Asim Al-Ubadi. Yan, nyangka ya? Tak. Jadi kecerita Qadhi Abu Sa'id Al-Harwi, putar demang cerita sebahagian berarti para imam yang mazhab Hanafi di Hirah, di sebahagian berarti para imam yang mazhab Hanafi di Hirahnya Sabah Balad di Khurasan. Hirahnya Sabah Balad di Khurasan. Ya. Dan Sabah Desa di Paris.
Sebab Hirahnya adalah balad di Khurasan dan desa di Paris. Kah? Kah? Dan nisbah kepadanya karya itulah Al-Harawi. Makanya nyan berarti makanya kan Al-Harwi. Berarti Hirah hebat. Hirah adalah sebuah balad di Khurasan. Itulah desa di Paris. Karya di Paris. Satu karya di Paris. Dan nisbah kepada baladnya, kepada balad Hirahnya itulah Harawi. Makanya dekun Qadhi Hussein Al-Harwi nyan adalah juga orang nisbah kepada balad, kayo kan? Persia. Awak nak Paris awak? Ini Paris orangnya, kayo kan? Kah? Kah. Jadi putar teman. Sampaikan oleh sebagian para imam yang mazhab Hanafi di Hirah, disampaikan kepada Qadhi Abu Sa'id Al-Harwi yang bahwasanya Nasidra Imam itulah Imam Aba Tahir Ad-Dibas, yang mana agaknya merupakan seorang imam dalam mazhab Hanafi di Hirah, bima wara'an nahri, dengan barang yang agaknya juga merupakan urang yang berada di belakang sungai. Mana di belakang sungai nyo adalah urang yang tinggal di likut kerung. Mana di likut kerung termasuk berarti punya salah Imam Bukhari. Tahu nak kitab lain. Kitab Cikadul Kalam Koda, Bima Wara'an Nahri. Iup yang koda Cikalan ku mulia. Iup bak garishan kena. Bagaris nak Hana karya apa? Karya haji. Tu karya haji. Mawar an-nahri. Nan balak cid. Di Khurasan. Di angka. Berarti termasuk masuk waraan nahri yang ke sabah balad di Khurasan. Berarti maksudnya menyebut makna kanyo bima waraan nahri dengan barang di belakang sungai kanyo kan. Intinya memang nyan balad. Dan balad. Termasuk Imam Bukhari juga hinancit. Nak kode mu kita awai. So nak kita awai cilung kalian. Ki kalian. Hana. Beirut. Cilung kalian. Ayo, kena kayak. Ayo. Berarti hana kodom tabah. Kau jinan memang nan balat, tapi termasuk inan satu tinggal lelah para imam besar yang tinggal di sini. Maksudnya memang Mawara'an Nahri nyan adalah lokasi di jadi di belakang sungai. Inan tempat tinggal nan balat balat. Aku maksudnya hana gebuh nan balat maksud di belakang sungai. Nan balat lagi contoh musuh sungai Nil yang maksud di belakang sungai. Makanya munyo lang kitab awal tinggal long kita gepegah termasuk ilmu-ilmu yang lain sesuatu yang berada di satu balat di Khurasan memang ji. Termasuk oleh Imam Bukhari. Makanya tentang yang puna ko dia awal. Hana kita awal. Kau ye cikalan cina yang cikgu syarah Bima Wara'an Nahri. Memangnya balat di Khurasan cik. Kak. Sungai Kamaklum. Kak kan? Jadi nempegah di sini Imam Aba Tahir digaknya nekembalikan ubena mazhab Abi Hanifah kepada 17 buah kaedah yang Imam Aba Tahir. Imam Aba Tahir digaknya merupakan seorang imam yang mazhab Hanafi. Yang gelar imam dalam mazhab Hanafi. Yang mana digaknya ubena mazhab Abi Hanifah
Sekalian hukum-hukum dalam mazhab Abi Hanifah kita kan yang kembalikan kepada 17 buah kaedah. Maka bedahlah Qadhi Abu Sa'id Al-Harwi buno gejak musafir legayan untuk gak merupak dengan Abah Tahir. Gejak musafir legayan dilakukan perjalanan untuk yang merupak dengan Abah Tahir. Dan Abah Tahirnya merupakan sidra urang yang buta. Yang cerita le Qadhi Abu Sa'id. Abah Tahir sidra urang yang buta. Dan Abah Tahirnya tiap malam tunggu genyan ulang-ulang ulang kaedah tersebut. 17 buah kaedah yang ulang-ulang di tiap malam tapi. 4 di masjid genyan. Artinya dah kan Abah Tahir na sebuah masjid yang bertempat gedung genyan yang mana kan tiap malam 17 buah kaedahnya ulang-ulang sampai ngan Abah Tahir. Imam dalam mazhab Hanafi. Imam Hanifah. Imam Hanifah. Imam dalam mazhab Hanafi. Kaimu Hanafi. Imam dalam mazhab Hanafi. Iganya 17 buah kaedahnya ulang-ulang sampai tiap malam. Dia sebuah kaedah anda tahu ulang di tiap malam kan? Iganya 17 buah. Pajan ulang. Awate kai tebi urang bak masjid. Kabeh dengar lego. Munan urang bati kabeh tebi masjid yang ulang-ulang sampai katanya. Guna Qadhi Al-Harwi kanyo kagejak kenan gak merupak dengan Abah Tahir. Rupa ni gaknya nak nacit boten katrok lah kejak katrok lah bak masjid Abah Tahir katrok ke dalam masjidnya. Sedangkan le Abah Tahirnya setiap bati bunuh hanale urang dalam masjid gaknya ulang-ulang bati 17 bawa kaedahnya tiap malam. Rupanya le Qadhi Abu Sa'id Al-Harwinya beda gaknya bati bunuh gulun di kadika. Gak kabeh tibik kan gulun di kadika le faltafa harwi bihasirin. Kak gulung dikai kan. Kau kan? Mang punya dika kada gulung mau urang pui pres dengan kai. Debit aju. Hai kak gulung dika. Keluarlah manusia kai tibit. Hai dika kalau gulung le al-Harwiyo. Menan kai tibit urang Abu Tahir, sebagaimana biasa kan gunci je pintu masjid. Menan gunci pintu masjidnya gepekek ke hana urang dalam masjid. Moga mulai itu berarti sebut kaedah. Bunuh kan tiap malam gulang 17 buah kaedahnya. Yang mana 17 buah kaedahnya ubena berarti sekalian mazhab daripada Abi Hanifah mandum kembali kepada 17 buah kaedahnya. Budak kan berulang tu 17 buah kaedah. Dengar gulang-ulang berarti bunuh kaedahnya. Hai biasa gulang 15 buah. 17 buah. Maka menan ulang kaedah pun tengah sebut kaedah berarti baru 7 buah sebut kaedah mubatuk tu Al-Harwi. Bekek kabeh urang pun pintu-pintu kan kunci. Rupanya Al-Harwi dalam masjid saja gulung dika kan apakah di urang. Lu gulung dika tinggallah ganyai dalam pintu kan kunci le abata le Abu Tahir. Langsung je le Abu Tahir sebagaimana biasa sebut 17 buah kaedah kan. Gedingolah le Qadhi Al-Harwi. Menan berarti batro kaedah ke-7. Tengok kan? Lu sebut 7 buah kaedah mubatuk tu. Mungkin lagi habayang kau tengok kaedah mengatap tiba-tiba batuk. Menyoranya batuk dengan sakit kau kan? Kau di nyok batuk. Ka batuk Al-Harwi. Menan batuk fa'asa bihi Abu Tahir. Tersadar tu mana sadar? Gerasakan le Abu Tahir na urang ngomong dalam masjid. Igaknya berarti kunci pintu-pintu sampai depu le urang. Rupanya ka na urang ko sebatuk Al-Harwi. Fadarabahu mengepoh tu nya kan gepoh diga maksudnya. Selagi gedepuk gemat na urang ko. Gecok ke bahu berarti ke luar. Menggung dayo. Nampaknya mungkin menan ke bahu menan. Selagi ge tebit. Jadi kabeh-kabehyan menang gedepuk kan gecok gemat aju fa akhrajahu min masjid berbiak dalam masjid. Kemudian olehnya le Abu Tahir hana gula ulang le berarti kaedahnya oleh kejadiannya dalam masjid. Hana le gulang. Kemudian Harwiya Allah kembalilah mula kan gejak pun kembalilah pergi kedai kepada tempat dasar yan walah jak sahabat. Terus sahabat membaca tu berarti kebacalah 7 buah kaedah yang dengar pun
Abu Tahir. Tujuh bah dia. Hang rupak 17 bah. Awal betul ke? Ya kan? Ka baca bab sahabat. Ka. Qala Qadhi Abu Sa'id telah berkata oleh Qadhi Abu Sa'id. Falamma balagha Qadhi Husain, maka manakala sampai ianya Qadhi Abu Sa'id akan Qadhi Husain, mempersampai ianya Qadhi Abu Sa'id akan Qadhi Husain, dalika akan demikian, radda jami'a madhhabi Syafi'i ila arba'i qawaid. Niscaya mengembalikan ianya Qadhi Husain akan sekalian madhhab Syafi'i ila arba'i qawaid kepada empat. Kepada empat. Ya. Jadi awate bati bunuh kagua, megepegah tu le Qadhi Abu Sa'id ba Qadhi Husain bati kaedah yan kaya kan? Ya, megepegah tu lagi kan? Ya. Ba watayan nunggu. Dikembalilah oleh Qadhi Husain ubena mazhab Syafi'i kepada apa kaedah. Ya. Kan? Tuh? Qadhi Husain, Qadhi Abu Sa'id. Le Qadhi Abu Sa'id Al-Harwi kesampaikan kepada Qadhi Husain. Akan demikian hal lagi yang kejadian. Kayo kan? Kemudian niscaya kembalilah oleh Qadhi Husain akan sekalian mazhab Syafi'i kepada apa kaedah. Yang Qadhi Husain seorang gayan Husain bin Muhammad bin Ahmad Abu Ali Al-Marudhi yang gayan. Yang Qadhi Husain. Seorang Qadhi Husain Husain bin Muhammad bin Ahmad Abu Ali Al-Marudhi. Yang mana gayan min kubaril fuqaha Syafi'iyah. Sebahagian daripada pembesar-pembesar ulama fikah Syafi'i, mazhab Syafi'i. Pelan-pelan. Nan gayan Husain bin Muhammad bin Ahmad Abu Ali Al-Marudhi. Ia merupakan sebahagian daripada pembesar ulama fiqh yang mazhab Syafi'i. Abu Ali bin Muhammad bin Ahmad Abu Ali Al-Marudhi. Husain bin Muhammad bin Ahmad Abu Ali Al-Marudhi. Makanya hurung ite Qadhi Husain kaya dia merumpok-rumpok dalam kitab. Qadhi Husain nyo kalau urus sembarangan pembesar fuqaha. Rawal hadis an Abi Nu'aim Al-Isfiraini wa ghairi. Meriwayat ia akan hadis daripada Abi Nu'aim Al-Isfiraini wa ghairi. Waqat sanafa fi usul wal furu' wal khilaf. Arti nyon dengar mentang. Sungguh hati le Qadhi Husain kagak karang dalam usul dan kitab masalah usul furu' dan khilaf. Arti letak ke karang kitab le Qadhi Husain. Walahu kitabun. Bagi Qadhi Husain itu kitab nang kitab Ta'liq fil Fiqhi yang karangan Qadhi Husain. Dah. Akhadha anhu fiqha jama'atun minal a'yan. Mengambil untuknya Qadhi Husain akan fiqh oleh jamaah daripada a'yan. Minhum sebagian mereka itu jamaah a'yan Imam Haramain dan Mughawi. Kenawak celet-celet tu. Mengambil daripadanya Qadhi Husain akan fiqh oleh satu jamaah daripada a'yan. So teman jamaah a'yan Imam Haramain, Mughawi. Dan berkata untuknya Qadhi Husain oleh Murafi, innahu kana ghawasan fi daqaiq.
Nyan berarti pujian Imam Rafi'i. Pujian Imam Rafi'i kepada Qadhi Husain. Utanakeun le Imam Rafi'i. Sesungguhnya Qadhi Husain itu ada, iaitu ghawasan fi daqaiq. Orang yang menyelam dalam kehalusan ilmu. Nah, ini pujian daripada daripada Imam Rafi'i. Jadi nekele Imam Rafi'i kepada Qadhi Husain. Qadhi Husain adalah seorang penyelam mutiara dalam kehalusan fi daqaiq. Wa kana yulqabu bi bahril a'immah, dan ada yang Qadhi Husain itu yang dilakapkan dengan bahril a'immah, lautan para imam. Nya lakap daripada Qadhi Husain. Menyaka Imam Nawawi, wa mata utikal qadhi fi kutubil mutaakhiri khurasanin, yakni minasy syafi'in kan nihayah wa tatimah wa tahdhib wa kutubil ghazali wa nahwiha, fal muradu bihi Qadhi Husain. Imam Nawawi pajan mentang ke itlaq qadhi dalam kitab-kitab yang tertakhir. Berarti daripada ulama Khurasan ni dekat. Toh yang mazhab Syafi'i, yakni minasy syafi'iyah. Lagi contoh kitab Nihayah, kitab Tatimah, kitab Tahdhib, ubena kitab-kitab Imam Ghazali dan seumpamanya. Yang dimaksud dengan qadhi adalah Qadhi Husain. Jadi kitab-kitab yang dikarang oleh mutaakhirin Khurasan yang mazhab Syafi'i, nyepat meteng disebut kata qadhi, yang berarti maksudnya Qadhi Husain. Wafat ganyan tahun 62 Hijriah. Pak wafat di Marudi. Marudi. Kah? Ya enaknya pun yang tak mah. Ya kan? Ya sekilas info tu kan. Sekilas info. Dah teman bawa kaedah pun al-ula bermula yang pertama, al-yaqinu la yudalu bisyaki. Bermula yakin itu tidak dihilangkan akan yakin dengan sebab ragu. Keyakinan itu tidak dihilangkan akan keyakinan dengan sebab keraguan. Nyan kaedah yang pertama. Jadi bertingat nyan. Yakin nunggu. Ya, han gadoh yakinnya dengan sebab datangnya keraguan. Ya. Makanya seandainya sesuatu nak datang keraguan, maka tetap berpedoman pada yang yakin. Yakin ini tidak akan hilang dengan sebab adanya keraguan. Ya. Teman kuna dalil kaedahyan. Wal aslu dalik, dan bermula dalil demikian, asal demikian kaedah. Pak sumber kaedahnya nuku al yaqinu la yudalu bisyak. Itu qauluhu, sabdanya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tahu teman, inna syaitana, sesungguhnya syaitan, la ya'ti ahadakum, sungguh mendatangi ia syaitan akan salah satu kamu, wa huwa fi salati, dan bermula dianya salah satu kamu fi salati itu dalam salatnya. Fayaqulu lahu, kemudian berkata ya syaitan lahu baginya, putaikulah syaitan, ahdasta, telah engkau berhadas. Telah engkau berhadas. Fala yang syarif, maka jangan berpaling ia seseorang. Hatta yasma'a sautan, sehingga mendengar ia yang seorang akan suara, au yajida raihan, ataupun memperdapatkan ia seorang akan bau. Jadi bawah kaedah tunggu, yang mana ubena sekalian, mazhab Syafi'i nya kembali kepada bawah kaedah yang bina mazhab Syafi'i kembali kepada bawah kaedahnya kata Qadhi Husain. Tahu teman bawah kaedahnya. Kaedah yang pertama, al yaqinu la yudalu bisyak. Keyakinan itu tidak dapat diruntuhkan dengan adanya keraguan. Makanya tetap berpegang dengan yakin bila datang keraguan. Teman nuku na dalil nuku kaedahnya, pas sumber kaedahnya. Kaedah itu bersumber daripada kata Rasulullah, inna syaitana la ya'ti ahadakum. Sesungguhnya syaitan
itu akan mendatangi ia salah satu kamu wa huwa fi salati, sedangkan kamu sedang melakukan salat. Kemudian syaitan itu berkata, berbisik punya bahasa kita. Ya kan? Ya bahasa dia dibisik oleh syaitan. Gimana dibisik? Kamu itu sudah berhadas. Padahal kita tadi sudah berwuduk. Sebelum kita melakukan salat, kita sudah berwuduk. Tapi syaitan membisik, kamu sudah berhadas. Sedangkan kita berada dalam keadaan salat. Maka jangan berpaling. Jangan batalkan salat kita. Lanjutkan salat. Sehingga kita itu mendengarkan suara. Nadu sedikit put. Kelil hai. Put ikun. Hakai dipik intut. Tut imsu. Kau kan? Put imsu. Nyan baru rilah sembahyang. Ataupun hari tibit orang mencipit. Kau kan? Kadang-kadang mesti ibu cipit. Hari tibit. Hari tibit tu. Mubay mempendapatkan bau. Minyak wangi kojai tabuh kerana mana, tapi kabel lain. Itu menandakan yang bahawasanya sudah keluar kentut. Makanya lagi ni. Makanya kita tengok orang sembahyang tunggu, terkedi tunggu, ragu-ragu umahnya sangkai dibit kentut, hana sang-sang kalau dibit. Kalau dibit. Pajan cip muinai mutu. Ataupun kamu bay. Nyan baru rilah sembahyang. Makanya itulah yang hadis sehingga muncullah kaedah al-yakinu la yudalu bisyak. Yakin itu tidak dihilangkan dengan sebab datangnya keraguan. Kata boh. Yang bertingat yang toh sumber kaedah yang. Yang pertama. Yang hadis riwayat Bukhari tunggu. Hadis riwayat Bukhari. Menancit hadis yang lain la yatawaddau minasyaki hatta yastaiqana. Tidak berwuduk yang seorang daripada keraguan sehingga yakin ia. Yang hadis yang lain. Arti anak apa yang wuduk daripada keraguan sehingga yakin ia. Toh yakin berarti mahadas. Baru wuduk. Punya ragu hana payah. Kaya. Yang punya riwayat Bukhari. Punya riwayat Muslim. Nacit. Kasabo. Wasaniyatu dan bermula kaedah yang kedua, al-musyikkatu tajlibut taysir. Dan bermula kesulitan tajlibut taysir. Itu menarik ianya kesulitan akan kemudahan. Kaedah yang kedua yang benar mazhab Syafi'i dikembalikan kepada kaedahnya adalah kesulitan menarik kemudahan. Makanya baik di saat kita kena suatu kesulitan langsung dah tinggal yang hal dia pebut. Padahal di saat adanya kesulitan maka kesulitan itu menarik kemudahan. Apa maknanya? Karena kesulitan bagi kita maka anda gepemudah li Allah. Hana sampai kita lakukan sampai kita merasa sulit bagi kita hana menan. Hana menan. Nama lah agama. Nak gijuk keringanan dalam agama bila kita dalam kesulitan. Kau kan? Tahu dalil tunggu kalau Allah Taala berfirman oleh Allah Taala, "Wa ma ja'ala 'alaikum fid din min haraj." Dan tidak menjadikan ianya Allah di atas kamu dalam agama min haraj daripada kesulitan. Daripada kesulitan. Li Allah Ta'ala hana dijadikan atau gedaya hana kepuberat gedaya dalam agama daripada kesulitan, daripada kesempitan hana menan. Makanya watan perintahkan sembahyang li Allah aqimus salah dong sembahyang yang merupakan rukun sembahyang hana mampu guyu duk. Hana mampu duk berbaring sampai ujung-ujungnya adalah kaifa amkana. Makanya itulah kembali hukum fikah, kembali mazhab Imam Syafi'i kepada salah satu kaedah al-musyikkatu tajlibut taysir. Bui harum pajau, hanya pajau bui. Tapi menyangka kesulitan, pajau ju. Hana pula cipu yang nak, pajau laju daripada mati. Pekan karena musyikkah. Kaya. Yang dalil ayat.
Yang surah Al-Hajj ayat 78. Surat Al-Hajj ayat 78. Yang payang ayatnya ni. Surah Al-Hajj dia punya salah 78 buah ayat tagai. Yo. Al-Hajj ayat 78. Al-Hajj. Oh nyo 78 buah ayat berarti ayat terakhirnya. Ya, ayat terakhir daripada surah Al-Hajj. Wajahidu fillahi haqqa jihadi huwa jtabakum wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj millata abikum Ibrahima huwa sammakumul muslimina min qablu wa fi hadha liyakuna ar-rasulu syahidan alaikum wa takunu syuhada'a 'alan nas faqimus salata wa atuz zakah wa atasimu billahi huwa maulakum fa ni'mal maula wa ni'man nasir. Yang satu ayat. Wajahidu fillahi haqqa jihadi. Perintah Allah wajahidu. Berjihad olehmu pada jalan Allah haqqa jihadi akan sebenar-benarnya jihad. Huwa jtabakum. Dianya Allah ijtabakum itu telah memilih Allah akan kamu. Jadi dia guyum jihad tunggu, guyum perang. Allah akan pilih dia. Wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Dan tidak menjadikan ya Allah di atas kamu dalam agama daripada kesempitan ataupun kesulitan. Ya, benar. Allah telah akan pilih dia. Dan Allah Taala hanya dijadikan berarti kita dalam agama untuk kesempitan. Kemananya? Getafsir perkara-perkara yang membuat kita sulit untuk melakukannya. Hana menan. Kau kan? Makanya Allah Taala beri kemudahan kepada kita dalam keadaan darurat. Ya, lagi contoh aku pegah jud kasar semayang, jud tayamum, jud pajo bangkai, jud buka puasa bagi orang sakit dan bagi orang yang melakukan perjalanan. Ya, berarti hukum rusak. Ya, yang adalah kaedah al-musyikkatu tajlibut taysir. Kaedahnya bakso dua berusaha, so contoh. Ha? Di sawang ad-darurat tu bil mahdzurah. Ka. Wa qala sallallahu alaihi wasallam dan telah bersabda oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bu'istu bil hanifiyah as-sam'ah. Ya, diutuskan akan daku bil hanifiyah. Bil hanifiyah dengan agama yang lurus, as-sam'ah yang toleransi, yang saling memaafkan. Apa? Toleransi. Apa? Ah, kan telur hato, toleransi. Oh, yang hato ke no yo. Toleransi. Jadi ke Rasulullah diutuskan oleh Allah dengan agama yang lurus dan penuh maafkan. Nah, toleransi. Nah, toleransi ya, kan toleransi. Toleransi. Kan? Wasali satu dan bermula yang ketiga. Ad-dararu yudhal. Bermula kemudaratan itu dihilangkan. Ya, kalau kaedah yang kulaku. Kemudaratan guyu bergaduh bet tamah. Tamah. Kira-kira yang dapat memudaratkan nyan bet kepajo. Guyu bergaduh. Ha? Guyu pajoh bu. Guyu jeb iya. Kau kan? Guyu jeb iya. Kemudian berarti guyu hisab. Toh. Istinsyak ba'udu iya guyu hisab. Ya lah hana payah. Ad-daral yudhal. Bermula kemudaratan itu dihilangkan. Nya bet pajoh lagi tanya. Sesuatu yang dapat memudaratkan nyo guyu bergaduh. Guyu boh. Di mana dalil tunggu kaedah yang ad-daral yudhal? Nah,
Wa asluha, dan bermula asalnya kaedah ad-darar yuzal, qauluhu, itu sabdanya Nabi sallallahu alaihi wasallam, la darara wa la dirara. La darara wa la dirara. Tidak memudaratkan. Gimana bermakna la dirara? La darara, tidak jenis kemudaratan untuk diri sendiri, wala dirara, dan tidak jenis kemudaratan orang lain. Jadi yang hadis tayo hanggebi pemdarat dra kedra dan hanggebi pemdarat orang lain. Makanya sesuatu yang dapat memudaratkan diri sendiri hukumnya haram. Yang adarar yudal jabah. Sesuatu yang memudaratkan orang lain dari kita yo memudaratkan orang lain, maka gue hilangkan. Maka satu-satunya Tunku Muhammad Raja Ratumai, satu-satunya yang memudaratkan diri sendiri dan memudaratkan orang lain, tidak ada lain dan tidak ada bukan adalah dukhan ma'ruf. Ya, baik. Kaya kan? Makanya salah satu yang dapat memudaratkan adalah ya kan? Piup rokok. Yang piup rokok memudaratkan kita yo. Dan tarik asap, sakit jantung dilele tak tarik. Berarti yang adalah memudaratkan diri sendiri, haram hukumnya. Dan juga memudaratkan orang lain. Tapi bila kita yo, nauri topeng kita yo. Gak hanai piup. Tayo ya tapi kita yang piup kan? Ya, ada dapat itu ya kaipin orang lain. Nanomit membahayakan, memudaratkan orang lain. Makanya ad-daral yudar. Warabi'atu, dan bermula yang keempat, al-adatu muhakkamah, bermula adat itu yang dihukum. Itu yang dihukumkan. Yang keput. Yang keput adalah adat dihukum. Adat juga hukum. Adat tah je hukum, adat yang god. Baik untuk nak adat untuk wasai ka batim mesti na sabah kemenangan mesti contoh putar leh mesti selamat pula ka adat tah mula dah ramai goyang-goyang. Nya je adat. Kau kan? Hai mesti untuk memeriahkan mesti kajo nan plung-plung nan goyang-goyang nan mula nan pakai tapu nyan ban ada hanjut. Silakan contoh nak ada adat yang memang menentang hukum, contoh. Tahu kan? Boh sesajen mesti contoh. Bagian ni pukunnya bagian yang tamung-tamung jin yang goyang-goyang yang segala macam kena. Nah kan? Nah tanya betul. Ya, putar lagi. Nah tanya. Pulumping pulkan. Kau je bagian menan lah. Ya, ke bagian tamung-tamung yang nyamban ada goyang-goyang ni. Ya. Pokoknya aku pegah adat juga hukum. Nyoto adat. Adat dia menentang syariat. Pakai otak kun le pusok kun ya. Tekun adat bapa demruhum. Hukum ba sia kuala. Kanun ba putra fam urusan Bintara. Bintara buta. Bintara. Laksamana gua. Ka. Pakon ku adanya je hukum al-adatu muhakamah kaedah. Ha? Liqaulihi, karena sabdanya Nabi sallallahu alaihi wasallam, ma ra'ahu muslimu hasanan. Bermula barang yang melihat akannya barang oleh orang Islam hasanan. Keadaannya barang itu baik, fahuwa niscaya itu niscaya maka bermula dia barang di sisi Allah itu baik, intaha habis. Jadi ya, sabda Nabi itu sabda Nabi. Sesuatu yang dikalan oleh manusia, orang yang Islam buatnya God, maka di sisi Allah God. Makanya adat walaupun hana dalam Al-Quran bunuh, hana tersebut dalam Al-Quran, hana tersebut dalam hadis, tapi orang Islam melihat itu baik, maka baik di sisi Allah. Jadi sama dengan adat yang hana menentang syariat. Yang hukum. Ya. Kak. Ya.
Sangka ya. Nya hafai ya, hafai dalil ji. Tu dalil kaedah al-adatu muhakkamah. Qala ba'dul mutaakhirin, telah berkata oleh sebagian ulama mutaakhirin, fi kauni hadhil arba'i da'aimal fiqhi kullihi nadarun. Sabit pada keadaan ini 4 da'aima, itu tiang fikah, itu tiang-tiang fikah. Kullihi tiap-tiapnya fikah. Nadarun itu nadar. Sabit pada keadaan ini 4, itu tiang-tiang fikah, tiap-tiapnya fikah. Nadarun itu nadar. Pakan nadar. Fa inna ghalibahu, karena bahawa sesungguh kebiasaannya fikah, la yarja'u ilaiha, itu tidak kembali ianya. Kebiasaan fikah itu tidak kembali ia fikah ilaiha, kepadanya 4, illa biwasitatin, kecuali dengan perantaraan, wa takallufin, dan dengan takalluf, dengan memberatkan. Berarti memang diberatkan, memang dah dipundakkan perintah ataupun khitab oleh Allah. Ya. Jadi sebagian ulama mutaakhirin buah kaedahnya merupakan tiang fikah, mandum-mandum berarti fikah berarti nyo tiang ji, itulah apa buah kaedahnya nyana nadar. Nyana nadar. Pemana nadar? Nak tinjauan lom. Pakai nak tinjauan. Karena kebiasaan fikah nyo hana kembali kepada buah kaedahnya melainkan dengan perantaraan dan takalluf. Sama dengan buta. Hukum fikah kebiasaannya baru kembali kepada buah kaedahnya nyo adalah dengan adanya wasitah dan takalluf. Ya, memang nak taklifinan. Na wasitah hinan hana secara langsung aju. Kan nadar ya pegah ubena fikah, ubena berarti hukum fikah. Tiang fikah adalah hanya buah kaedahnya nyana nadar. Pakon karena butuh perantara untuk kembali kepada kaedahnya. Hukum fikah untuk kembali kepada kaedah yang perlu wasitah dan takalluf. Wa dhamma ba'dul fudala, dan mencampurkan oleh sebahagian berarti ulama yang lebih fudala. Berarti ulama-ulama yang lebih. Ila hadhihi, kepada ini 4, akan pun kecampurkan kaedatan khamisah, akan kaedah yang kelima. Kecampurkan oleh sebahagian orang-orang yang lebih, ulama-ulama yang lebih. Ila hadhi, kepada ini 4, akan kaedah yang kelima. Tahu kaedah yang kelima, wahia, dan bermula dianya kaedah yang kelima, al-umuru bimaqasidiha. Bermula segala urusan itu sabit dengan tujuannya urusan. Pakamanan. Liqaulihi, karena sabdanya Nabi SAW, innamal a'malu binniyat. Hanya saja bermula segala perbuatan binniyat itu sabit dengan niat. Wa qala, dan bersabda ia Nabi, bunyal islamu ala khamsin, dibangunkan akan Islam di atas 5 perkara. Wal fiqhu ala khamsin, dan bermula fiqah itu dibangunkan di atas 5. Ya. Jadi sebahagian berarti fudala, ulama-ulama yang mempunyai kelebihan, dia getamah lam nuku gepesapat peubah kaedah buno kepada peubah kaedah buno kaedah yang kelima. Tahu kaedah yang kelima, al-umuru bimaqasidiha. Jadi apapun bukannya. Apapun perkaranya, apapun urusannya, maka dengan tujuannya. Jadi kiban tujuan kita yo, punya tujuan god maka god, tujuan buruk maka buruk. Makanya kan al-umuru bimaqasidiha. Al-umuru bimaqasidiha. Bermula segala urusan itu dengan maksudnya urusan. Cuma tahu dalil tu ku. Pandai sumber kaedahnya daripada hadis Nabi, innamal a'malu binniyat. Hanya saja segala perbuatan itu dengan niat. Dan juga nukil Nabi dibangunkan Islam di atas 5. Berarti fikah juga dibangun di atas 5 buah kaedah. Dalam 5 buah kaedah, yang pertama al-yaqinu la yudhalu bisyak. Kemudian al-musyikkatu tajlibut taisir. Kemudian ad-darar yuzal, al-adatu muhakkamah, al-umuru bimaqasidi. Sudah 5 buah. Kayan nyan banuku.
Nyan sambungan dalam pukul hadis nyan. Ai dafai dia innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa. Nyan kenyo hadis yang Umar bin Khattab kan? Isnadi kepada sanad yang tinggi kenyo Umar bin Khattab. Hadis marfu' ya. Kah? Qala al-Ula'i telah berkata oleh al-Ula'i. Al-Ula'i dianya itu Salahuddin. Salahuddin. Abu Sa'id Khalil bin Kaldi bin Abdullah al-Ala'i ad-Dimsyqi. Sumal Muqaddisi. Jadi nekun le al-Ula'i berkata oleh al-Ula'i wahwa hasanun jiddan. Wahwa hasanun jiddan. Dan bermula dianya dapat kaedah. Dan bermula dianya Dia campur. Fikir ada 5. Fikir ada 5 muno. Wal fiqhu al khamsi. Berarti nama dum. Wahwa dan bermula dianya fiqah dibina ada 5 hasanun jiddan itu bagus. Bagus sekali. Faqad qala maka sungguh telah berkata oleh Imam Syafi'i yadkhulu fi hadzal hadis masuklah pada ini hadis oleh sepertiga ilmu. Oh meno berarti hasanul jiddan ke hadisnya ni. Nyo kan? Berarti kun al-Ula'i dianya hadis itu hasan jiddan. Bagus sekali ataupun hasan. Maka sungguh berkata oleh Imam Syafi'i oleh Imam Syafi'i itamong dalam ini hadis itulah sepertiga ilmu. Berarti dalam hadis innamal a'malu binniyat bunyal islamu ala khamsin, yang berarti dalam hadisnya sepertiga ilmu ni. Sepertiga ilmu. Bina ilmu mandum berarti sepertiga dalam hadis innamal a'malu binniyat. Karena kan letak dum kan yang menyangkut dengan niat. Hadisnya mana kalian? Kah? Wa qala Syekh Tajuddin As-Subki telah berkata oleh Syekh Tajuddin As-Subki at-tahqiq bermula yang tahqiq indi di sisiku annahu bahwa fiqh in urida jika dikehendakikan akan rujuk fikah kembali fikah kepada 5 bid ta'assuf wa takalluf itu sabit dengan ta'assuf dengan penekanan wa takalluf dan memberatkan. Tapi munyo laganya berarti yang lebih cocok bab gebina fikah ada 5 qalal ulai pak ai qalal ulai wa huwa dianya fikah ada 5 itu hasanun jiddan bagus kan. Pak campur sebagian fudalah kepada ini 5 kepada ini akan 5 kaedah. Hasanun jiddan itu bagus sekali. Benar nah? Jid nah, berarti jid nah. Karena nak kait berarti jiddan berarti bunyan godak nah. Apa tu ya? Berarti wa dhamma ba'dul fudala ila hadhi kaidatan khamisah. Dijampu oleh sebagian berarti ulama yang lebih kepada ini 4 kaedah akan kaedah yang kelima. Berarti dianya buat ju itu bagus sekali. Ya. Kemudian nekun le Syekh Tajuddin As-Subki monyo yang tahqiq menurut long kan baklong monyo seandainya berarti tak kembali fikah kepada 5 buah kaedahnya nyan adalah dengan ta'assub dan takalluf kelangsung berarti benar ta'assub berarti penekanan dan takalluf jadi hana langsung ju maksudnya putar memang selagi nak khitab
Nak datang khitab, nak datang hadis mesti contoh, nak datang ayat. Sehingga baru je tak kembali ke dia. Hana secara langsung. Hana langsung je berarti hukum fikah tak kembali ke dia. Yang menurut katnya. Maksud takkan kena ni dah tanggung dah. Di Papua lagi berdebat kaedah yang lain. Ada kaedah dia. Sehingga di warung dia buat kaedah yang memang ni. Jadi berarti katakanlah kau menanyakan taslum atau misalnya barajai. Di Papua lagi kepada kaedah yang paling betul. Dan yang kaedah yang lain sehingga terus buat kaedah yang lima ni. Ini kenal ni. Kembang juga tu. Tapi gunakan nak juga. Dah buat susah. Kecuali baru je terbuat berarti fikahnya bab ni. Nyo dengan perantara dan kalau. Maknanya berarti le terbuat je bab kaedah yang paling betul kepada hukumnya. Kemudian terpulang kepada kaedah yang tolong. Dan baru hingga terus ni bab kaedah yang limanya. Jadi kaedah kan tu je kena mana ni lam. Sebagaimana kau mengatakan ra'aitu kepada Munyo tiga di takalan ada kaedahnya nama anaknya mana je daripada putnya je. Agak ni hanya terpulang langsung bab kaedah lima. Sama je ni. Isa ada hana puas langsung bab kaedah limanya dah puas bab anak dia justru lebih rendah lah kekuatan dia. Sebab bak cabang daripada kaedahnya. Yang kita pertama. Mesti benar. Ni langsung depuh fikah bak langsung mesti bak kaedah limangnya. Nyo mesti perlu kepada pura takalu. Aku munyo mempumlong makna takalufnya. Berarti dia nak khitab. Nak khitab, makna nak khitabnya, munyo khitab berarti khitab Allah hati na ayat, na dalil. Na dalil. Oh mesti seandainya berarti na hadis. Maknanya mana ta'assub. Hana langsung semena-mena. Jadi bernaung di bawah kaedahnya. Makanya munyo takalan pi kaedah tersebut munculnya dari sumber dari hadis fulan. Ya kan? Dari hadis fulan sehingga itu kaedah fulan. Makanya hanjit mandum ju munyo teka dia ubena hukum fikah tarujuk kenan sama dengan hana pelele kepada dalil dia je kabar kaedah mata juga dalil. Makanya ino kaedah juga berlaku hukum fikahnya memang kembali kepada kaedah yang putnya ataupun yang limaunya tetapi dengan jalan wasitah. Mana dengan jalan wasitah tetap hukum ni kebina datu usul fikahnya kebina datu usul usulnya dalil letak ni na dalil sebut sabau hukum berarti yang tukang sebut hukum tetap dalil. Tetap dalil. Memang berputar-putar tu bab kaedah limaunya. Berarti yang sebut hukum bukan kaedah. Tapi dalil yang sebut hukum. Cuma hukum yang sebut untuk tetap je berputar-putar bab lima buah kaedahnya. Mupamlong benar berarti. Kan langsung atakan ubena hukum fikah kembali kepada lima buah kaedahnya. Sama dengan terpaham di atunan berarti bunuh. Fikah tetap bak lima buah kaedahnya tanpa perlu kepada dalil. Tapi berarti kembali kepada lima buahnya tapi dengan perantaraan. Dengan perantaraan. Itulah dia bunuh. Nak penekanan penekanan. Ayat pulan gitu. Hadis pulan gitu. Sehingga pertama untuk kaedah tu pertama. Kena faham ji. Karena munyo teka di dah pegah baik tak pasal lang lima buahnya ilek kepada cabang-cabang ilek. Sama dengan cabangnya dari mana? Kan dari asal je, dari asal kaedah utama. Kayo kan? Justru hilang tu. Jadi asal daripada kaedah-kaedah yang hubungan kan daripada kaedah yang limang yang. Sehingga untuk langsung depo hukum fikahnya langsung kepada kaedah yang lain. Nyo terlalu berat di sam semno. Jauh tak pemikiran untuk terkenal. Sehingga depo jile berarti kepada kaedah yang ubul le. Kemudian kaedah yang seterusnya. Hingga terus berarti dia buat kaedah yang lima yang maksudnya. Hai memang hukum tetap hukum dengan dalilnya sih. Mesti memang memastikan kewajiban. Mungkin hukumnya berarti hanya tetap je bukan karena ada dalil.
Na puna man ala ta'assub. Ta'assub kezaliman, kesewenang-wenangan, yang sewenang-wenang menekan, mengerjakan dengan serampangan, aniaya menyimpang, penekanan. Lang kita lain na pukun na gebuh makna nyan puji. Zalim makna ji. Mana zalim kanyo geberatkan kanyo kan? Mesti lagi tanya mesti geberatkan li Allah. Takalluf melancit. Mana takalluf tak takalluf? Menyanggupi keberatan. Ha? Beda dengan berat. Menyetaklif memberatkan. Menytakalluf Menyanggupi suatu keberatan. menerima keberatan. Angka menyambung pomlong. Silakan contoh nyo kun Tajuddin As-Subki yang takok di siganya menyo tanda kembali ubena fikah kepada yang lima nyo dengan jalan ta'assub dan takalluf. Jadi Israel setelah katanya berarti mendapat penekanan toh karena memang nak dalil yang secara konkret sehingga baru je dah kembali. Ya, kena pom ji. Sekarang le okey le. Kadang nak bantuan okey kiban ni. Wa qauli hamili dan bermula pendapat hamili fal khamisatu maka bermula yang kelima dakhilatun fil ula itu masuk yang kelima dalam yang pertama. Barraja'a bahkan merujuk mengembalikan oleh Syekh Izzuddin Ibni Abdul Salam akan fikah kullahu tiap-tiapnya fikah rujuk kan kepada iktibar masalah dan dari ilmu fasid kepada iktibar kemaslahatan dan menolak kerusakan. Bahkan qad yarji'u kullu bahkan kembalilah oleh tiap-tiap ila i'tibari masalah kepada iktibar masalah. Bahkan kembali mandu kepada iktibar masalah fa inna dar'al mafasid karena bahawa sungguh menolak berarti kerusakan min jumlatiha itu sebahagian daripada jumlah kemaslahatan. Wa yuqalu dan dikatakan orang ala hadza dati ini wahidatun min haula'il khamsil kafiyah bermula yang satu daripada mereka itu lima itu yang memada. Wal asbah dan bermula pendapat yang kuat annaha bahwasnya puyan hadapo bahwasanya pendapat itu yang ketiga. Annaha wal asbah dan bermula asbah yang kuat annaha salisah. Asbah yang kuat. Asbah yang kuat. Pendapat nah. Bahwasanya pendapat ataupun bahwasanya tiap-tiap itu yang ketiga. Wa in urida rujuk dan jika dikendaki akan kembali itu sabit dengan wudu. Telikut kena apa pun annahu in urida kena bahawa sesungguhnya fikah jika dikembali akan rujuk itu sabit dengan wudu dengan terang. Fa innaha tarbu karena bahawasanya kaedah tarbu itu berkumpul ia kaedah ala khamsina datil 50 bal alal mi'ataini ya. Baklum mi'aini boleh. Apa? Itu
contohnya yang ini ni. 200. Bahkan jadi 200. Menyok pegah hino menyokun Syekh Tajuddin As-Subki. Syekh Tajuddin As-Subki katanya merupakan Qadi Qudah. Qadi Qudah Tajuddin Abu Nasir Abdul Wahab bin Ali As-Subki. Kelegaknya menurut pendapat yang tahqiq di Silong, fikah seandainya tak kembali bandung fikahnya kepada limau, nyo adalah dengan jalan ta'assub dan takalluf. Hana langsung. Punya pendapat Hamili, punya pendapat Hamili, kaedah yang kelimongnya itulah al-umuru bi maqasidah, itamong dalam yang pertama. Itamong dalam yang pertama. Bahkan menyo Syekh Aizuddin Abdul Salam kekembalikan mandu ubena fikah kepada iktibar masalah dan darul mafasid. Berarti fikah iktibar masalah dan darul mafasid. Berarti menarik kemaslahatan dan menolak kerusakan. Bahkan kembali mandu-mandu fikah kepada iktibar masalah mata. Bahkan kerana ada tolak mafasid sebahagian daripada masalah. Khawatir tertolak berarti kerusakan. Tolak kerusakan merupakan bahagian daripada kemaslahatan. Berarti kembali fikah kepada kemaslahatan. Dan dikatakan orang dati ini, mereka ada pendapatnya. Putakan, yang satu bermula satu daripada mereka itu tiga itu mumadah. Sabah mana kasih. Toh fikahnya kembali kepada kemaslahatan. Wal asbah annaha salisah. Dan bermula pendapat lebih kuat annaha salisah, bahawa sesungguhnya tiap-tiap itu yang ketiga. Tapi maksudnya kaedah itu ada apa yang betulnya? Bukan annaha man ibarat. Dan bermula pendapat yang asbah, pendapat yang kuat, annaha, bahawa sesungguhnya kaedah itu yang ketiga. Bab kafiah. Yang pun daripada 5 buahnya memadai. Satu kan yang pun. Yang satu daripada mereka itu 5 itu memadai. Toh ipai sabah mentang dikatakan orang ala hadza bermula satu daripada mereka itu 5 itu yang memadai. Bermula yang kuat bahawasanya yang memadai itu yang ketiga. Jadi yang ketiga tu adalah luzan. Benar? Kau betul ya? Dan dikatakan orang di hati ini bermula yang satu daripada mereka itu memadai. Pertama nak lele pendapat likut. Termasuk berarti pendapat Syekh Aizuddin Abdul Salam, ubena fikah diganya kembali kepada iktibar masalah dan tolak mafasid. Memang punya negeri lagayan kenyo kembali tiap-tiap berarti fikah kepada iktibar masalah. Bahkan kerana tolak mafasid pun bahagian daripada masalah. Dan dikatakan orang yang hina titik le dikele orang ala hadza berdasarkan dati ini. Satu daripada mereka ilmu itu kamu madah. Di sabah mentanya kasih. Di sama cik Bandung. Dengan kemaslahatan sama. Tahu kan? Cuma pendapat yang kuat annaha bahawasanya yang mumadah, betul ya? Yang mumadah bahawasanya yang mumadah itu yang ketiga. Berarti kaedah yang gelai adara yudal ngenyan sabah kaedah hati kasih Bandung mah. Wa in urida rujuk, dan jika dikembalikan, jika dikenakikan akan kembali dengan wuduh, dengan terang. Mula seandainya dikembali dengan terang, fa innaha, maka bahawa sesungguhnya kaedah itu berkumpul yang kaedah data 50, bahkan data 200. Mamunya dikedi perjelas mendum berarti rincian je. Nyo kaedah apa aja yo kalau limang boh. Padon cik 50, bahkan truk 200. Bahkan truk 200. Ya, benar. Berarti punya terkedi
tacok atas hino wa yuqalu ala hadza sabah berarti kak kena mandu minta maaf. Adaral yudal. Berarti atunan kemaslahatan pukun menarik kemaslahatan dan menolak kerosakan. Kena mandu ke bina. Mamu ada kedi putrang kedi bujila. Sebulan ni pun punya kedi. Kalau nak tahu punya, dia kan begah. Punya kedi kita rujuk tikahnya dengan wudu dengan terang. Tapi kan nyo kaedah mandu na mengflu bahkan 200. Artinya secara terang ju hukum kenan bab 200 kaedahnya. Berarti kan kedi menho begah. Ni langsung nak hukum tikah kepada 5 buah bunuh. Yang takalluf tentang yang perle dengan takalluf dan ta'assub. Ta'assub. Kemudian kalau je mula hana terang langsung je takwa hukumnya kepada kaedah 5 buahnya. Dikarenakan nak anik daripada kaedah tersebut yang perlu takwa kena nilai kerana kenan yang terang. Menyokun Syekh Tajuddin As-Subki yang tahqiq di sisi long kengaknya fikah seandainya dikendaki akan kembali fikah kepada limong yang benar jalan ta'assub leh dan takalluf. Berarti maksud ta'assub dan takalluf kiban? Ta'assub punya yang menurut yang kalau fikir takallufnya tak pakai je nunggu makna tabak mata bina je. Tasliu mata bina bahasa syai. Tapi oleh hukum yang bak kaedah yang jelas, kemudian mesti bak atus jilah sehingga terus bak kaedah 5. Terus bak kaedah 5 yang ta'assub dan takalluf. Menyo bahawasanya fikah seandainya dikehendaki akan rujuk. Seandainya dikehendaki akan rujuk fikah dengan wudu dengan jelas maka lebih dari 50. Tanya ya. 4 nakoda watakan wa in urida rujuk bi wuduh. Ya, bahawasanya fikah jika dikehendaki akan rujuk. Makna rujuk ini rujuk fikah kepada ini 5. Itu sabit dengan wudu. Itu sabit dengan wudu. Maka bahawa sesungguhnya kaedah itu berkumpul ia datu 50 bahkan datu 200. Bahkan dalam kitab yang lain kekun fi'a bal ala sitin datu 60 ke. Kon mi'atin tapi sitina 60. Berarti menyokino in urida ruju'ul fiqhi ila hadhil khamsi bila ta'asufin wala takallufin bal bil wudu. Bahawasanya fikah jika dikehendaki akan rujuk fikah kepada ini 5 itu sabit dengan tanpa ta'assub dan takalluf bal bil wudu. Maka bahawa sesungguhnya itu berkumpul ianya kaedah di hati 50. Tiga betul ya takallufnya nak katanya putamong rak sabah-sabah le. Rak putamong berarti kaedah rak sabah-sabah le yang memang menjurus kenan langsung. Sehingga baru putamong dalam kaedah umum yang 5. Ya. Berarti kaedah yang 5 buahnya nyo kaedah umum. Dari kaedah yang 5 buahnya naitibi anak-anak ilmu. Makanya baru jut tak kembali.
ubena hukum fikah dalam kaedah yang limau nyo dengan jalan lu tak pertama-tama ile ba kaedah yang langsung tertuju kenan anak daripada kaedah limau pun hanya berwujud tak kembali kepada limau buah kaedahnya. Tapi bila hana camung ke dalam tu pecahan-pecahan daripada kaedah limaunya, berarti hanya dah kembali kenan. Kanyo berarti nak tambah apa? Wa qauluhu wa in urida ruju'u bi wudhu, tambah ini artinya in urida ruju'ul fiqhi ila hadil khamsi bila ta'assufin wala takallufin bal bil wudhu. Kanyo di mana takalluf? Berarti penekanan nilai kepada sabah-sabah sehingga teruk bak pondasi dasar kaedah itulah bak di bawah limang buah kaedah tu. Kaji Allah alam bisawab. Tadi kan hadis tadi. Kaji masawid.